Seorang buruh mengaku salah di Mahkamah Majistret Pulau Pinang hari ini atas kesalahan meloloskan diri semasa dibawa ke kenderaan polis untuk ke mahkamah 2 minggu lalu. Khairul Nizam Abdullah Sani, 33 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Majistret Catherine Nicholas selepas pertuduhan dibacakan. Tertuduh didakwa dengan sengaja lari daripada tahanan polis di perkarangan lokap mahkamah pada 5.30 petang 6 September lalu. Kesalahan di bawah Seksyen 224 Kanun Keseksaan itu membawa hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Majistret mengarahkan tertuduh dihukum penjara selama 6 bulan dari tarikh tangkapan. Tertuduh berjaya ditahan semula di kawasan Sungai Nibung 23 September lalu selepas hampir 2 minggu operasi mengesan dilakukan.